ni aku pakai Olympus MJU. Tapi hari ni kita ada Al-Fadh, kita ada Keem. So masing-masing kita guna filem. Dia punya Kiev60 and then Keem pakai Olympus 5. So kita nak compare antara 3 kamera filem ni. Aku pakai auto. Boleh sebut pakai apa? Manual. Aku medium format. Medium format. 5. Let's check it out. Jom.